Persempena bulan Ramadan yang bakal melabuhkan tirai MK Land Holdings Berhad menganjurkan iftar angkasawan bagi meraihkan anak-anak istimewa dari pusat dalam komuniti PDK serta para pelajar program kemasyarakatan Sekolah Kebangsaan Ulu Melaka dan Sekolah Kebangsaan Padang Mat Sirat Langkawi. Majlis diserikan dengan kehadiran angkasawan negara Datuk Dr. Sheikh Muzaffar Syukur Al-Masri. Pengasas utama MK Land Tan Sri Datuk Dr. Mustafa Kamal Abu Bakar berkata majlis bertemakan pendidikan ini bagi memberi perangsang kepada para pelajar untuk mencapai kejayaan dalam pelajaran. Dan daripada pendidikan ilmu pengetahuan dan kemahiran ini, insyaAllah dia akan dapat menaikkan taraf tahap kemampuan dia di masa-masa hadapan. Jadi pada petang ini saya telah menjemput ya Datuk Sheikh Muzaffar ni kerana mereka, beliau ni adalah satu contoh yang terbaik yang saya dapat memberi perangsang kepada anak-anak ni. Bukan saja dia berpuasa, bukan saja dia belajar, dia melihat sendiri seorang individu yang telah mendapatkan mendatangkan ikon kepada negara. Datuk Dr. Sheikh Muzaffar Syukur turut menyambut baik majlis yang diadakan di Ombak Villa Langkawi Lagoon Resort dengan harapan ia diteruskan lagi pada masa akan datang. Saya bersorak melihat bagaimana mereka bersemangat ingin mengetahui mengenai angkasa lafaz dengan harapan mereka akan menjadi manusia yang lebih baik, lebih cenderung pada bidang sains dan insyaAllah mereka akan berjaya mampu mengejar impian mereka menjadi doktor, saintis dan jurutera. InsyaAllah dan saya doakan semoga Tan Sri meneruskan kesinambungan, menitik beratkan pendidikan mereka khususnya tuition-tuition yang diberi percuma kepada mereka. Alhamdulillah. Sesi taklimat dan video mengenai aktiviti sewaktu beliau di angkasa lepas turut dipertonton. Tan Sri Dr. Mustafa turut menyumbang duit raya kepada lebih 100 pelajar termasuk anak-anak istimewa. MK Land Holdings Berhad juga menaja tuition percuma kepada bakal calon UPSR dari kedua-dua sekolah.